3 hari ini cukup viral dengan cheese curd. Cheese curd ni sebenarnya senang je nak buat, pakai 4 bahan je. Dia punya creamy, ada cheese curd yang lembut, makan sejuk-sejuk memang best. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya, kita perlukan cream cheese. Saya guna yang jenis beka dalam tiup kuning ni. Masukkan semuanya 250 gram. Kemudian kita perlukan dalam 2 atau 3 sudu susu pekat. Nak manis boleh lebihkan, kurang manis boleh kurangkan. Lepas tu kita masukkan dalam setengah cawan susu full cream. Kacau sampai sekata guna whisk ni. Kemudian kita boleh sediakan biskut dia. Kita perlukan dalam setengah cawan susu full cream. Kemudian korang ambil biskut cream cracker ni, rendamkan dia. Boleh guna juga biskut Mary. Kemudian kita boleh letak lapisan pertama biskut yang telah kita rendam tadi. Lepas tu kita boleh sambung pula dengan letak kita punya cream cheese yang kita adun tadi. Lepas tu ulang balik langkah, letak kita punya biskut 2-3 kali ikut ketinggian bekas korang. Kemudian kita boleh buat langkah step terakhir kita. Kita letakkan koko. Ini optional, ada koko boleh letak. Ambil penapis dan tapiskan koko ke atas dia. Kemudian kita sejukkan. Tapi saya tak sejukkan sebab dalam bad nak record. So saya punya cheese curd dia nampak macam cair sikit. Jadi kalau korang letak nanti sejuk, dia akan lebih kental. Selamat mencuba. Cheese curd paling simple, kat atas dia ada layer koko tu yang sedap. Korang kena cuba dekat rumah. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi.